Okey, akhir sekali. Kali ini kita akan terus pada rentak yang terakhir dalam irama muzik Melayu asli, iaitu rentak joget. Yang ini agak rancak sikit. Okey, asas jogetnya. Kita tunjukkan asas joget. Telingkahnya ataupun penambahan dalam rentak joget yang ini. Lebih lanjut tentang rentak-rentak muzik asli, hubungilah Pusat Kebudayaan Universiti Melayu Kuala Lumpur, Malaysia. Terima kasih.